Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Struktur Organisasi Unit Haliwat Islam UiTM Cawangan Johor Kampus Gamat. Rektor UiTM Cawangan Johor Profesor Dr. Haji Ismail Ahmad selaku Ketua Jabatan. Ketua Unit Haliwat Islam Ustaz Rafiuddin bin Muhammad Yusuf. Pegawai Haliwat Islam Kanan Ustazah Siti Fatimah binti Abdul Talib. Penolong Pegawai Haliwat Islam Kanan merangkap Imam Masjid Asy-Syakirin Ustaz Azrul Iswan bin Abdul Rahman. Pembantu Haliwat Islam merangkap Bilal Masjid Asy-Syakirin Ustaz Muhammad Azhar bin Haji Anwar. Pembantu takbir Puan Nurhaliza binti Idrus. Pengenalan unit Haliwat Islam atau dikenali sebagai UHI. Lokasi pejabat unit Haliwat Islam UHI berada di aras 2 bangunan Sri Bendahara. Unit Haliwat Islam pada tahun 2012 dikenali sebagai Unit Kemajuan Islam UKI. Dan pada tahun berikutnya 2013, Unit Haliwat Islam UHI dikenali sebagai Center for Islamic Talk and Understanding situ. Dan seterusnya nama berubah kepada Academy of Contemporary Islamic Studies atau disebut sebagai ASIS. Dan pada tahun 2018 dikenali sebagai bahagian Haliwat Islam BHEI. Dan pada tahun 2019 sehingga kini unit Haliwat Islam UHI digunapakai dalam sistem UiTM. Seterusnya visi dan misi unit Haliwat Islam. Visi unit Haliwat Islam ialah membimbing manusia ke arah insan yang bertakwa di dunia dan akhirat dengan mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Manakala misi unit Haliwat Islam ialah berkeyakinan bahawa setiap insan memerlukan nilai-nilai murni sebagai unsur kesempurnaan melalui bimbingan bersepadu demi kecemerlangan hidup. 3 komponen di bawah unit Haliwat Islam. Yang pertama, pengimarahan masjid. Yang kedua, bimbingan dan pendidikan. Dan yang ketiga, dakwah dan komuniti. Di bawah pengimarahan masjid, tugas dan tanggungjawab unit Haliwat Islam ialah melaksanakan urusan pengimarahan masjid Asy-Syakirin khusus untuk warga kampus dan masyarakat luar. Menyusun pelbagai aktiviti seperti kuliah agama, bacaan yasin dan tahlil, solat hajat dan sebagainya. Menguruskan penggunaan ruang dan peralatan Masjid Asy-Syakirin untuk kegunaan warga kampus dalam menjalankan serta melaksanakan aktiviti-aktiviti yang dianjurkan. Menganjurkan program-program yang berkaitan dengan fungsinya, menyediakan kemudahan pelaksanaan ibadah Masjid Asy-Syakirin kepada warga kampus dan penduduk sekitarnya, termasuklah dalam urusan solat Jumaat. Bimbingan dan pendidikan. Menguruskan bimbingan dan nasihat agama secara individu dan berkelompok. Mengendalikan program pemantapan dan pembangunan potensi diri khusus untuk para pelajar dan warga kampus. Menyusun program pembangunan ilmu yang memberi manfaat kebaikan kepada warga kampus dan masyarakat luar. Sekaligus melonjakkan nama UiTM Cawangan Johor ke peringkat yang lebih tinggi. Menguruskan kelas-kelas kurikulum kerohanian di bawah unit kurikulum. Dakwah dan komuniti. Menganjurkan aktiviti keagamaan melibatkan warga kampus dan komuniti.
menganjurkan program hari-hari kebesaran Islam berdasarkan kepada takwim yang telah ditetapkan. Menyusun program dakwah kepada warga kampus bersama persatuan kolej di antara para pelajar. Menerbitkan risalah berkala untuk bacaan warga kampus dan mengadakan hubungan luar yang memberi manfaat kepada UiTM sekaligus menaikkan imej dan korporat UiTM cawangan Johor. Aktiviti-aktiviti unit Haluan Islam UH, antara aktiviti-aktiviti yang dijalankan ialah kuliah titian ilmu yang diadakan di antara waktu solat maghrib hingga solat isyak yang melibatkan para pelajar yang tinggal di kolej. Kerana program ini dianjurkan oleh unit Ahlul Islam dengan kerjasama unit pengurusan kolej bagi mengisi masa kekosongan yang ada sekaligus melahirkan warga kampus khusus para pelajar kolej seimbang dari segi rohani dan jasmaninya. Antara aktiviti-aktiviti yang lain ialah malam munajat tahun baru hijrah, ceramah Isra' dan Mi'raj, malam mahabbah nisfu Sya'ban, malam munajat hari kebangsaan Malaysia, malam majlis kesyukuran sempena hari Malaysia, program ibadah korban, solat hajat perdana sempena peperiksaan akhir, seminar keluarga bahagia, bengkel fiqh wanita, ceramah afiat lifestyle, kelas taranum berzaji dan tilawah, program tahsin Al-Quran. Untuk pengetahuan semua, aktiviti-aktiviti ini telah dijalankan sebelum ini mengikut takwim yang telah ditetapkan dan ada beberapa program yang akan dijalankan sehingga akhir tahun. Antara aktiviti semasa tempoh Perintah Kawalan Pergerakan sempena pandemik COVID-19 ini ialah kuliah Tafakuf Fiddin online yang diadakan setiap hari Khamis jam 8.30 pagi. Bimbingan nasihat agama secara individu maupun berkelompok kepada warga kampus. Virtual Talk bersama Bank Islam Malaysia Berhad BIMB dan program Inspirasi Musaadah COVID-19 dengan kerjasama YAPIM. Selain itu juga, sambutan Maulid Rasul SAW peringkat UiTM cawangan Johor Kampus Keramat juga dilaksanakan oleh unit Ahlul Islam dan penglibatan warga kampus di kalangan para pelajar dan staf ke peringkat daerah Segamat. Iftar puasa sunat Isnin dan Khamis juga dilaksanakan oleh unit Ahlul Islam sambil dibantu oleh para pelajar yang terdiri daripada persatuan-persatuan pelajar. Ihya Ramadan, iftar dan tarawih. Beberapa program dan aktiviti dilaksanakan juga sepanjang bulan Ramadan bagi memanfaatkan kelebihan bulan Ramadan itu tersendiri. Majlis tadarus dan khatam Al-Quran perdana juga dilaksanakan dalam bulan Ramadan melibatkan warga kampus, melibatkan para pelajar dan komuniti luar yang dijemput. Tahsinus Solah dilaksanakan sempena Minggu Destini Siswa khusus untuk mahasiswa baru dalam memastikan setiap daripada mahasiswa itu memperoleh manfaat dan kebaikan daripadanya. Bacaan Surah Al-Mulk setiap malam selepas selesai solat Isyak dilaksanakan di Masjid Asy-Syakirin. Begitu juga dengan tazkirah subuh setiap hujung minggu di Masjid Asy-Syakirin. Aktiviti-aktiviti kerjasama dengan kelab-kelab kerohanian juga dilaksanakan mengikut semester-semester ataupun perancangan-perancangan yang telah dibuat lebih awal oleh kelab-kelab kerohanian. Program ini akan dianjurkan dengan kerjasama unit Hal Islam dengan pelbagai aktiviti program yang pastinya memberi manfaat dan kebaikan kepada mahasiswa.
aktiviti bersama komuniti juga melibatkan Uni Ahli Islam sebagai penyelaras maupun urus dia ataupun membantu pihak pengurusan dalam memastikan UiTM Cawangan Johor melibatkan diri bersama dengan komuniti luar. Antara aktivitinya ialah sambutan Maulid Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam peringkat daerah Segamat, majlis tadarus dan khatam Quran perdana peringkat Segamat dan sebagainya. Kuliah Tafakkur Fi Din secara online dan juga dilaksanakan oleh unit Ahli Islam secara bersemuka di bilik seminar Kolej Baiduri. Seterusnya, hebahan Iqra khas untuk warga kampus, yang mana program ini ataupun inisiatif ini dilaksanakan bermula Jun 2020. Hebahan Iqra ini akan disalurkan kepada semua warga kampus melalui media sosial dan juga ditampal di papan-papan kenyataan yang terpilih. Projek wakaf khas Kapit Masjid Asy-Syakirin bagi penambahbaikan dan keselesaan jemaah yang hadir juga dilaksanakan dan diuruskan oleh unit Haliwal Islam. Dan projek terkini iaitu projek wakaf khas masjid bagi pembinaan ruang multi-purpose untuk kegunaan dan keselesaan warga kampus dan masyarakat luar akan dilancarkan pada tahun ini. Berikut merupakan kelab-kelab kerohanian yang sering kali mengadakan program-program kerjasama dengan unit Haluan Islam, iaitu Persatuan Masjid Asy-Syakirin Permas, Islamic Rhythm and Management Irama, Dinamika Mahasiswa Islam Dinamik, Islamic Society of United Teenagers Insaf, dan Kelab Al-Falah. Kelab-kelab ini sentiasa memberi kerjasama dan kesungguhan dalam membantu unit Halo Islam mengadakan program-program yang bermanfaat berimpak kepada para pelajar. Saringan Asas Pembangunan Islam API atau dikenali sebagai Tahsinus Solah sepanjang minggu Destini Siswa MDS diwajibkan ke atas semua mahasiswa baru, tidak terkecuali seorang pun. Ujian akan dilaksanakan melalui atas talian. Tarikh, masa dan kaedah akan ditentukan serta dimaklumkan kemudian. Dan para pelajar yang beragama Islam tidak mencapai skala yang ditetapkan akan dimasukkan ke dalam kelas asas pembangunan insan HKR 111 di bawah subjek kurikulum selama satu semester. Jika terdapat sebarang permasalahan, cadangan mahupun lontaran idea, boleh menghubungi kami di unit Haliwal Islam, aras 2 Bangunan Sri Bendahara, UiTM Cawangan Johor Kampus Segamat, Jalan University of KM12 Jalan Muar, 85,000 Segamat Johor. Nombor-nombor yang tertera adalah nombor-nombor yang melibatkan pegawai-pegawai yang berada di dalam unit Haliwal Islam. Hubungi kami jika terdapat sebarang masalah. InsyaAllah kami akan membantu. Unit Haliwal Islam juga mempunyai saluran media sosial iaitu Facebook UiTM Johor, Facebook Masjid Asy-Syakirin UiTM dan page Masjid Asy-Syakirin UiTM Johor. Sama-samalah follow dan like Facebook-Facebook yang tertera ini. InsyaAllah segala maklumat-maklumat terkini, perkongsian-perkongsian dan sebagainya akan disalurkan kepada warga kampus dan masyarakat luar melalui medium sosial ini. Semoga bermanfaat kepada semua. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.